pertanyaan yang uh, pertama apakah berdasarkan kepada tajuk ini pertanyaan yang pertama dalam tajuk ini apakah dosa yang paling besar di sisi Allah Tinggal sembahyang dosa besar daraka kedua ibu bapa dosa besar uh, melanggar larangan-larangan Allah Taala dosa besar tetapi yang paling besar daripada dosa-dosa yang besar disebut di sini jawapan dosa yang paling besar adalah syirik Ha, tadi kita sebut apa? Mendua ataupun menyengutukan Allah Subhanahu Wa Taala dengan sesuatu yang lain. Dalilnya firmannya ya bunayya la tusyrik billah. Siapa kata ni? Hai anakku, janganlah kamu menyengutukan Allah. Inna syirka la zulmun azim. Sesungguhnya syirik itu adalah merupakan suatu kezaliman yang sangat besar. Siapa kata kepada siapa ni wahai anakku iaitu Luqman Luqmanul Hakim Luqman yang bijaksana hakim maknanya bijaksana Kita tahu tak Siapakah Luqmanul Hakim Adakah dia seorang nabi ataupun dia seorang hamba Allah Taala yang soleh Dia hidup di zaman siapa? Hebat Luqmanul Hakim ni tuan-tuan sampai ada nama surah dalam Quran surah Luqman. Ibnu Al Qasim menyebut di dalam kitabnya Al Hidayah wal Nihayah bahawa Luqmanul Hakim dibagi beberapa pendapat ulama. Majoriti ulama kata dia adalah merupakan seorang Al hamba ta Allah Taala yang soleh. Dia sempat hidup di zaman Nabi Daud AS Dia orang yang cerdik, orang yang bijak. Dengan kebijaksanaan dan kecerdikan dia, dia nampak kesalahan-kesalahan, masalah-masalah yang besar dalam dunia ini adalah syirik. Sehingga pendidikan di peringkat awal yang dia nasihati, nasih yang dia ajar, yang dia bimbing, yang dia asuh anak dia supaya jangan syirik kepada Allah. Sebab itu kita tengok hadirin sekalian, walaupun ramai daripada kalangan manusia berjaya di dalam kehidupan dia, di dalam pelajaran dia Di dalam gerak kerja dia, gerak kerja dia Di dalam sesuatu projek dia, sesuatu bidang yang dia cuburi Bila dia berjaya di dalam sesuatu pendidikan Dia dapat sampai satu tahap yang tinggi, yang hebat jadi pemimpin ke Dapat jawatan yang tinggi ke dalam masyarakat, dalam kerajaan Selalunya orang sebut apa? Ini jasa guru dia Rasa cikgu nu, cikgu nu, ustaz nu, ustaz ni Tetapi kalau kita tengok dalam Quran Guru kita yang pertama adalah ibu bapa kita Usah ceritalah guru tu hebat, alim macam mana pun Warak macam mana pun Pendidikan awal daripada rumah Maknanya kita dapat ilmu semua ni daripada ibu bapa kita Sebab tu bila kita baca surah Luqman kita kena ingat Bahawa pendidikan yang pertama asasnya daripada Daripada rumah ataupun daripada ibu bapa ha, Sebab itu Kebanyakan yang kita tengok bila anak-anak ni dalam masyarakat dah tak apa nak jadi baru hantar sekolah <gif> Dia dah pening di sekolah Di, di rumah dia Anak dia tak semayang ke kuat main game Ada masalah nak betulkan akhlak dia hantar sekolah di tafiz Kalau pondok umpamanya Itu nah, jadi masalah lah Kadang-kadang Dengan berkat pengajian agama ni jadi hebat juga ha, betul maknanya agama ni maknanya suatu ilmu yang ada keberkatan di sisi Allah tetapi tak betul-betul tak betul-betul sebagaimana yang dilakukan oleh nabi-nabi dan juga para sahabat. Maknanya yang pertama sekali di rumah tu dulu, bukan di sekolah. Okey, di sini dia kata, wahai anakku jangan kamu syirik kepada Allah Taala. Sesungguhnya syirik itu suatu kezaliman yang besar. Sebab apa dia kata syirik suatu kezaliman yang besar? Zalim maknanya buat naya. Naya ini terbahagi kepada dua. Yang tu selalu kita dengar di dalam kuliah. Pertamanya, kita buat zalim kepada pihak lain. Itu dia panggil tau. Lah. Bunuh orang, seksa orang, uh, rampas harta benda orang. Maknanya zalim kepada pihak lain. Yang keduanya dipanggil kepada zalim diri sendiri. Hak tu lebih bahaya. Apa maksud? mazalimi -mul diri sendiri. Sesuatu perbuatan zalim yang kita buat kepada orang, penyebab kita akan disiksa di dalam kubur, penyebab kita akan disiksa ke dalam neraka. Begitu juga bila buat zalim kepada diri sendiri Dengan kita melakukan sesuatu dosa kepada Allah SWT Lebih-lebih lagi dosa syirik Menyebabkan kita akan dimasukkan dalam neraka Bukan itu sahaja Khalidi nafiyah abadah Dia kekal di dalam neraka selama-lamanya Sebab itu para ulama tafsir menyebut di dalam mentafsirkan ayat ini inna syirka la zulmun azim dia kata samahu zulman zalama bihi nafsahu dinamakan syirik ini sebagai suatu kezaliman kerana seseorang yang melakukan syirik dia telah menzalimkan diri dia penyebab perbuatan syirik itu dia dihumban dalam raka Bahkan lebih teruk daripada orang tinggal semayang puasa, zakat, haji dan juga ibadah-ibadah yang lain sampai kekalan raka lah besar tak besar dosa syirik itu sebab itu Luqmanul Hakim kata inna syirka la zulmun azim sesungguhnya syirik itu dosa yang paling besar Menyebabkan seseorang itu kekal di dalam neraka Jadi kita tengok hadirin sekalian ya. Banyak ayat-ayat Quran yang Allah Ta'ala sebut tentang bahaya syirik Di antaranya lagi apa? Tadi di dalam surah Luqman ayat 13 Di dalam surah An-Nisa ayat 48 Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak akan mengampun. Sebab apa kita terjemahkan tidak akan mengampun? Maknanya ini ini fi'lan fi'il mudhari'. Ha. Tidak akan sekali-kali mengampun an yushraka sesuatu yang syirik disyirikkan dengannya dengan Allah taala. Sesuatu perbuatan yang menyebabkan jadi syirik Allah taala tak ampun. Wa yaghfiru ma duna dhalika dan Allah Ta'ala ampun selain daripada dosa syirik liman yasha'u bagi sesiapa yang dikehendaki sebab apa disebut liman yasha'u tak semestinya seseorang yang bertaubat kepada Allah Ta'ala Allah Ta'ala ampun dosa dia sesuai kepada Allah memberi keampunan adalah hak mutlak milik Allah Ta'ala sama ada dia nak ampun ke tak ampun terpulang kepada dia tak mestinya dia ampun dan tak semestinya dia tidak ampun di situ nak menunjukkan bahawa kena ada perasaan ataupun sifat rojak pengharapan kita kepada Allah. Walaupun kita berdoa, kita bertaubat, bermunajat kepada Allah Ta'ala, dalam waktu yang sama kita harap Allah Ta'ala terimalah taubat kita. Terimalah maknanya kesalahan-kesalahan yang kita buat itu supaya Allah Ta'ala ampun. Maknanya kita mengharapkan. Sebab itu dia kata lima bagi sesiapa yang dikendaki. Dan ada di sana di kalangan orang yang Allah Ta'ala tak ampun dosa dia. Di antaranya dia bila dia minta ampun dia mengharapkan Allah Taala ta mungkin tak terima taubat aku ni aku dosa aku terlalu banyak. Dia bertaubat tetapi dalam waktu yang sama dia tidak mengharapkan keampunan. Dia buruk sangka kepada Allah Taala. Ha, yang tu tak boleh. Ha, bila kita bertaubat, berdoa kita harap Allah Subhanahu Wa Taala terima. Wa man yushrik billah barang siapa yang syirik kepada Allah, yakni menyengutukan Allah Subhanahu Wa Taala fa qadiftara isman azima. Sesungguhnya dia telah melakukan satu dus kedustaan dan dosa yang besar. Sebab apa dia kata dusta, tipu? Pertamanya perbuatan syirik iaitu menyegutukan Allah. Bila menyegutu dia menganggap ada kuasa yang lain setaraf dengan Allah. Tipu benda tu. Dia merasa pokok kayu ke, jembalang ke, jin ke, apa ada lagi lagi? Wali ke, Ulama ke kubur ke benda tu boleh memberi manfaat sedangkan dalam Quran kata layadur rukum wala yang semua benda-benda syirik itu tidak memberi manfaat dan mudharat itulah Allah kata tipu faqad istara ismana azima orang yang menganggap sesuatu itu berkuasa seperti Allah maka tipu tapi masih lagi orang menganggap ada makhluk yang berkuasa seperti Allah sesuatu bah sesuatu benda Sesuatu perkara yang pelik Boleh menyembuhkan Boleh memberi sesuatu Boleh menyempurnakan Ataupun menyampaikan hajat Ya Allah Allah Ta'ala kata terang-terang Benda tu tipu Kita baca dalam Quran kan uh, uh, Dialog antara Nabi Ibrahim Dengan ayah dia Azhar Dan juga kaum dia Kenapa kamu bersembah berhala La yang fa'ukum wa la yadurukum Tidak memberi manfaat dan mudarat kepada kamu Lepas tu mari pula ayat Ufil lakum Tinggalkanlah benda ni Lepas tu hadirin sekalian Kaum dia marah kepada dia Kamu hidangkan makanan dan minuman Tak kurang pun Tak luak pun Adakah berhala itu makan minum? Ha, sebab tu dia kata tipu Allah Ta'ala kata tipu Orang yang menganggap berhala itu Tuhan Dia melahirkan suatu perasaan kasih rindu sayang cinta takut kepada berhala kepada tuhan yang lain daripada Allah. Ta Allah Taala kata tipu. Siapa yang syirik kepada Allah Taala tipu. benda tu tak boleh memberi sebarang manfaat dan segerang, sebarang sebarang mudarat. Jadi ayat yang kedua ini ayat yang ke-48 surah An-Nisa.